Oh, ada TV 3. TV 3 ni saya duk buat PC banyak kali di Wisma Darman Haram tak mai. Tapi yang akan menapis dan menentukan naratif berita itu menguntungkan tokek-tokek mereka di Kuala Lumpur ialah Menteri Fahmi Fazil Goleng Gincu. Goleng Gincu mai dah. Dia kata kebetulan pi hantar surat apa tu. Kebetulan dia pun singgah mai. Pala bapa hang. Sekian, terima kasih Bab Fahmi Fazil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi salam pun daripada Tekuk Rahu. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang berhormat Datuk Haji Idris Ahmad, Naib Presiden PAS. Cakap orang putih malam ni, Ustaz Terih. Datuk Seri, yang berhormat Datuk Seri Taqiyuddin Hassan. Setiausaha Agung PAS. Yang tak kena ceramah dia, tak kena ceramah. Dia duduk belakang. Yang berhormat Datuk Seri Muhammad Azmin Ali. Ketua Penerangan Perikatan Nasional. Ustaz, yang berhormat Ustaz Muhammad Fauzi Yusof. Suruhjaya PAS Negeri Pulau Pinang. Yang berhormat, yang amat berhormat Tuan Syukri Ramli, Menteri Besar Perlis. Berkeliling dengan saya keh buah pelam je pun. Saya. Depa pun ada buah pelam tu je. Kita pi ambil marah ah. Tak apa, saya bagi balik ah. Yang berhormat Saudara Zulkifli Bakar, Pengerusi Bersatu Pulau Pinang dan juga Adun Penanti. Saudara Oh Tong Kiong, Pengerusi Gerakan Pulau Pinang. Ustaz Rozali Muhammad, pemangku yang dipertua PAS kawasan Nibong Tebal. Ahli-ahli yang berhormat, yang di atas pentas, yang di bawah pentas. Ramai pada malam ni yang saya tak dapat sebut seorang demi seorang. Ada ahli parlimen, ahli Dewan Undangan Negeri, para pimpinan Perikatan Nasional di semua peringkat. Saudara Fahmi Fazil yang turut mengikuti siaran langsung pada malam ini. Aku tak kata hampa. Pasukan keselamatan, rakan-rakan ahli-ahli UMNO yang bertekad untuk mengundi PN dalam PRK ini. Tuan-tuan sekalian, selamat datang ke Majlis Pelancaran Jentera PRK N20 Sungai Bakap. Tuan-tuan sekalian, tuan-tuan telah mendengar pidato daripada Ustaz Fauzi, Datuk Seri Azmin, Datuk Seri, Datuk Ustaz Idris. Semuanya telah menyatakan realiti sebenar politik negara kita. Malam ni pun ada TV3. TV3 ni saya duk buat PC banyak kali di Wisma Darman Haram tak mai. Malam ceramah ni nak kata kat PM apa, kata kat PH dia mai oh. Saya faham mereka ni kerja merakam, membuat berita. Tapi yang akan menapis dan menentukan naratif berita itu, menguntungkan tokek-tokek mereka di Kuala Lumpur, ialah Menteri Fahmi Fazil Goneng Gincu. Dia ni pun ni tak salah apa, dia pun kerja aja.
Lama dah TV3 tak hadir, PC saya, RTM tak hadir. Awak ni ada, alhamdulillah, terima kasih. Kalau menyiarkan hal-hal kerajaan negeri pun tidak sanggup dilakukan, apakah tujuan mereka datang pada malam ini? Selain daripada untuk mengutip berita-berita untuk dispin, untuk diputar sesuai dengan selera pondan mereka. Tuan-tuan sekalian, pilihan raya ni pertembungan antara parti politik. Kita PAS PN Perikatan Nasional berlawan dengan PH Pakatan Harapan DAP. Pertembungan antara parti. Ustaz Deri kata kita terpaksa berhadapan dengan jentera kerajaan negeri pimpinan DAP di Pulau Pinang ini. Kita juga terpaksa berhadapan dengan jentera kerajaan persekutuan dari Kuala Lumpur. Golengin cumai dah. Dia kata kebetulan pergi hantar surat apa tu. Kebetulan dia pun singgah mai. Pelah bapak hang. Hang ingat orang tak tahu? Ni. Tuan-tuan sekalian, jadi menteri di Malaysia tahun 2024 jangan anggap orang bodoh. Hang kena anggap orang semua cerdik baru hang berusaha untuk jadi lebih cerdik pada orang. Bila hang anggap orang lain bodoh, hang lagi bodoh. Betul tak ni analogi ni? Jadi dia tak payah berasa cerdik, tak payah jadi cerdik pasal dia anggap kita bodoh. Wah, ingat orang bodoh. Hang mai tu nak tengok tempat pilihan raya. Hal lain tu sambilan. Hang jangan kecoh orang, orang tahu. Ni masalah mereka ni, kerajaan madani. Mereka ingat orang tak tahu. Bila hampa nak cerdik? Setahun lebih dah jadi kerajaan. Semua jentera duduk dengan hampa. Semua pakar-pakar duduk dengan kerajaan. Hampa belajar lah kat mereka. Masalah dia, hampa sombong. Pegawai kerajaan hampa tak mau pakai. Pakar-pakar yang ada kerajaan, hampa anggap mereka ni tak tahu apa. Hampa suruh orang cerdik, ikut hampa. Masalah hampa tu. Saya ada, tuan-tuan. Saya jadi menteri besar. Yang ada kepakaran apa pun dalam agensi dan jabatan kerajaan, dia duduk depan, saya duduk belakang, tak apa. Apa yang saya tak tahu, saya tanya dia. Tu jadi kerajaan. Dia tu dilatih 30 tahun dalam bidang tu. Dia ada kemahiran, ada kepakaran. Dia kena ajak kita. Baru betul. Ni dah jadi kerajaan di kalangan manusia-manusia sombong. Belagak, bongkak, angkuh. Tak boleh ditegok. Tegok saja padam posting di medsos. Betul tak? Bukan ada salah apa tegok. Orang nak tanya. Tuan-tuan sekalian, cara nak jadi kerajaan untuk menguatkuasakan satu polisi baru, satu dasar baru, satu dasar baru, satu undang-undang baru, ialah hang kena bagi justifikasi supaya orang boleh faham dan orang boleh terima. Hak ni yang mereka tak mampu, mereka mandul. Mandul untuk memberikan justifikasi yang munasabah supaya rakyat faham. Hak tu mereka tak boleh buat. Sebab tu orang marah, orang tanya, dia padam. Habis tu, hang duk ajak rakyat Malaysia ni jadi cerdik. Buka sekolah, buka universiti, buka kolej, pi buat master, buat PhD, jadi cerdik habis. Puak ni tanya, hang tak boleh jawab, hang padam. Loh, kerajaan apa ni? Kerajaan apa jenis ni? Menghadapi orang bijak pandai, rakyat yang sudah celik, dia tak mampu, dia padam. Tuan-tuan sekalian, pondan lagu ni pergi tauk lorong belakang kata pi lah. Tosah jadi menteri. Tosah. Lu ada tesis kata pi banyak ambiduh itu. Kita tak mau menteri macam ni, kita nak menteri yang lebih pandai pada kita. Betul tak?
Menteri yang boleh bagi naratif, boleh bagi justifikasi, boleh bagi penjelasan, boleh bagi alasan-alasan munasabah yang akal kita boleh terima dan kita akan ikut menteri itu. Betul tak? Yeah. Ni kita nak ikut lagu mana? Nak ikut lagu mana? Tak ada kerja apa nak gerak dalam jabat musin. Ha, gerak posmen tu. Bila kita pi tempat dia. Apa ingat aku takut? Saya pi tempat dia jamuan raya. Saya pi tunggu dia, dia tak main. Dia tunggu, dia main. Dia tulis dalam Facebook dia terserempak. Bila bapa hang, serempak. Aku pi tunggu hang. Aku nak tengok hang tak kau mana. Terserempak. Terserempak ni kalau kau resen kereta api tu. Saya turun kereta api. Dia duk cari makan kot tu. Saya turun-turun, tak jumpa. Hantu terserempak. Ni tak. Saya pergi tempat dia. Contoh hak tadi tu. Contoh. Tuan-tuan saya, tiba-tiba yang main lima lalim, minta maaf lah. Bukan saya kata kat hampa, tak. Saya kata kat Menteri Fahmi Fazil. Ha, dia kena jadi jantan. Jangan jadi pondan, nak jadi menteri. Bagi penjelasan. Semua kementerian tak dapat memahamkan rakyat kerana menteri hampa fail. Yang nak bagi penjelasan penerangan kepada orang ramai ni dia. Dia semua, dia kena faham. Baru dia boleh bagi penjelasan. Ni dia tak faham apa. Dia nak jelas macam mana, dia padam lah. Woi, kalau jadi menteri, kerja dok suruh SKMM padam posting orang. Siapa pun boleh lah jadi menteri. No, Pak Lam Masuk di cepe pun boleh. Pak Lam Masuk di upan lah. Kawan Mak Sabu Pak Lam Masuk tu. Sekian, terima kasih Pak Fahmi Fazil.